baca ke sana tuh. Nama awak siapa? Umur berapa tahun? Nama adik awak siapa? Bila awak buka tadi makan apa? Awak makan apa buka tadi? Ayah awak. Yang ni siapa pula ni? Lepas tu nama ayah awak siapa? Apa tu? Lepas tu nama ayah awak siapa? Ahmad Dayi. Apa Dayi? Nama umi awak? Sali. Okey. Okey dah.